아니 후스텔라 가는데 그것이 뭐라 그랬냐면 이걸 No, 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 no. Hello, holy moly guys. Bye, dong, bye. Sila round kill aja sa halal yo. Deka di. Asin ba besi? Nai tu tetap sang blogger orang sila ini digi. Hang tong lagi di kolej tadi. Nai tong ni tu kata cara. Sebab sebab sang bye komen kai siapa di. Sebab sebab ini holy moly round round sang bye kata rock. Ang lah cara nai tu tetap sang sang blogger ni kau hang tong round tiji sila ini. Sang sila ini jawab. Sang bye yang tong muda sila ini di. Nai tu untuk lazat aku. Holy moly, hi, hi Kenny, hi. Happy holy. You die. Happy holy. Happy holy. Happy holy. Ngah dah. Yang tak ada yang tak ada. Yang tak ada. कॉलेज के थान तो नहीं हॉस्टल लोग लाइन जब आप अरे हॉस्टल ला अरे क्यों बरो क्यों मिस्टर पीछे मिस्टर तंग बरो बरो कहाँ लाइन यार बिल्कुल सुनिए रो बिया हाय Sing tini holy tongue happy lagi kan? Nanti cuci dor log way. Yang nanti tunggu tu siapa? Tahap. Ini tongue ya. Tahap sila ini kau tang dor lagi kau ni kau sila ini kau rasa tahap sila ini kau. Kita beri kita beri. Berapa? Tahap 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 ini naik dor lagi. Happy holy. Hey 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 bisa kamera kamera. Oh no. Happy holy. Lei, tak fungsi lagi naik lagi. Kini lagi lor, kini tengah ini ni lor. Hang tengah lagi lah, si lagi ni. Tini cuma besi tongkat, marki natam ringkai. Holy tengah ni, ringkai tengah bos ini kena exam tangguh. Kau pun nanti tini enjoy kau na, exam tu. Cuma aku. Kau baik lecet tak macam le, kau ni bukan macam le. Ini sehari yang naik deh, macam lor. Nai beri rong kena bang wayang wayang dia sini dia lor. Tuh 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 way. Siapa kiri wayang wayang dia dah kalau itu macam ni, dia loh ini ni loh. Hendak kita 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 ni macam ni pun sih. Kau beri loh, siapa tu? Kau tahu mana dia? Tuh kau tak mangsi. Mangsi. Ani, ekon tu exam rena, ekon tu. Happy holy. บ้าบ้าตั้งยังไงที่ทำกันบ้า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 บ
asuk turun lah. Naik tenang ke lah sudah. Mai.
ông là ngọ kìa rồng nó này hết tiền xuống bên nhà thầm chưa ấy thầm chưa thật ra cũng thằng còn nữa là ai nhìn xin lời tí đã được trước không có mấy cái này chuẩn ra rồi đó rồi.